Iya, Laskau jauh sih. Nah, itu dulu. Jauh Laskau. Tuh. Cuma satu ekor. Pici aja, Pak. Cuma satu ekor aja, Pak. Pici lagi. Siapa yang ambil lah? Pici aja, Pak. Lucukan dulu, Pak, itu ya. Alright. Okay. Mantap. Mantap. Di sini sarang ikan. Kabel ikan. Pak. Mantap. Oke. Inilah hasil penjala hari ini. Ah, udah telat, Pak. Udah dimasukkan dalam plastik.